Dan saudara Nasional 5, kita teruskan dengan perkembangan dari Sarawak. Untuk itu kita terus saja bersama Emilina Mohd Zamri di RTM Kuching. Silakan. Terima kasih Fiona di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Yang di Pertuan Negeri Sarawak, Tuan Sri Haji Abdul Taib Mahmud menghadiri Majlis Jamuan Teh bersempena dengan perayaan Hari Keputeraan Sri Paduka Baginda yang di Pertuan Agong ke-14 Peringkat Negeri Sarawak di Dewan Suara Mukah pagi tadi. Tun Pansri Sri Abdul Taib yang ditemani isterinya Toh Pansri Ragat Kurdi Taib turut dihiburkan dengan persembahan tarian kebudayaan selain upacara memotong kek bersempena sambutan perayaan hari keputeraan Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong yang dipertua negeri selepas itu turut menyampaikan bantuan khas kepada 150 orang penerima. Majlis ringkas ini turut dihadiri menteri kebajikan wanita dan pembangunan keluarga Datuk Fatimah Abdullah, menteri muda perumahan Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah dan menteri muda pendidikan teknikal Datuk Lentalif Saleh. Lebih 500 orang hadir pada majlis jamuan teh ini termasuk ketua-ketua jabatan kerajaan dan pemimpin-pemimpin masyarakat di muka. Kementerian Sumber Manusia melakukan pendekatan turun padang melalui program tanggungjawab sosial korporat CSR di kawasan Serian pagi tadi. Menterinya Datuk Seri Richard Yot Jai memberitahu program itu bertujuan mendekatkan kementerian beliau dengan masyarakat setempat. Menurut Datuk Seri Richard Riot, melalui program ini, komuniti setempat dapat bertemu sendiri dan bertanya mengenai peranan dan fungsi kementerian tersebut, serta mendapat pelbagai informasi mengenai 32 buah institusi latihan perindustrian IRP yang dikelolakan oleh kementeriannya. Jelas beliau ini adalah tuntutan dalam Rancangan Malaysia ke-11 RMK11 yang memberi penekanan supaya pembangunan modal insan dipertingkatkan di seluruh negara. Datuk Sri Richard Riot berucap dalam program tanggungjawab sosial korporat CSR Kementerian Sumber Manusia di Sarawak, di Surau Darul Hana, Kampung Bunggok Limau di Sirian. Dalam majlis ini beliau turut menyampaikan peruntukan sebanyak RM20,000 kepada Jatuan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK, Kampung Bunggok Limau dan Surau Keunikan budaya bangsa dan cara hidup masyarakat harus dikaji, didokumentasi serta dipertahankan agar tidak pupus ditelan di telan arus pembangunan. Sebagai contoh, penulisan tentang sejarah, warisan budaya, mitos dan legenda. Menurut Timbalan Menteri Dalam Negeri Datuk Sri Wan Junaidi Tuanku Jaafar, sejarah warisan budaya merupakan kezanah negara yang tidak ternilai harganya. Justru beliau mahu para penulis memanfaatkan keperbagaian budaya serta cara hidup masyarakat setempat untuk dijadikan karya penceritaan yang menarik mahupun rujukan yang bermakna seperti yang dilakukan oleh penulis Aristotle. Dalam pada itu para penerbit pula diharapkan agar menerbit karya-karya penulis berkaitan bagi tatapan generasi akan datang. Dato Sri Wan Junedi berucap dalam program kenduri sastra bersama pemimpin bersempena dengan dialog Borneo Kalimantan ke-12 di Kampung Buntal dekat Kuching. Dialog ini disertai para sastrawan, karyawan, budayawan, serjana, guru, pensyarah, pelajar institusi pengajian tinggi tempatan dan luar negara dari Sarawak, Sabah, wilayah Persekutuan Labuan, Brunei, Kalimantan Indonesia serta Semenanjung Malaysia. Sementara itu, mengulas mengenai kejadian gempa bumi di Sabah, beliau berkata Jabatan Pertahanan Awam serta polis telah pun diarahkan supaya bekerjasama dengan jabatan lain bagi membantu misi mencari dan menyelamat khususnya di Gunung Kinabalu masyarakat Bisaya walaupun hanya mempunyai populasi seramai 10,000 orang di negeri ini namun telah berjaya melahirkan golongan profesional dan memegang jawatan tinggi dalam kerajaan. Perkembangan ini seharusnya menjadi inspirasi kepada masyarakat itu untuk terus melahirkan lebih ramai golongan berpendidikan tinggi untuk menyumbang kepada pembangunan negara. Menteri Kemudahan Awam Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan mahu masyarakat Bisaya terus memberikan tumpuan kepada aspek pendidikan untuk melahirkan modal insan berkualiti yang mampu mengubah kedudukan masyarakat tersebut seiring dengan masyarakat lain di negeri ini. Beliau berkata demikian pada malam kebudayaan dan pementasan sempena Pesta Babulang dan Lumba Kerbau Bisaya 2015 di Batu Danau, Limbang. Dalam pada itu, beliau mahu masyarakat Bisaya untuk terus bekerjasama dan bersatu menyokong kepimpinan kerajaan yang telah banyak membawa perubahan dan transformasi pembangunan di negeri ini. Pada majlis ini, pelbagai persembahan kebudayaan turut diadakan antaranya daripada pelbagai masyarakat tempatan, Persatuan Sangjati Dusun Brunei, Persatuan Bisayat Sabah dan Pertandingan Ratu Babulang. Pada majlis ini, Datuk Amar Awang Tengah turut mengumumkan peruntukan RM50,000 kepada Persatuan Bisayat Sarawak untuk menjalankan aktivitinya. Turut hadir Speaker Dewan Undangan Negeri Datuk Amar Muhammad Asfia Awang Nasar dan Menteri Muda Pembangunan Usahawan Datuk Narodin Majais. Lebih seribu pengunjung luar dan masyarakat tempatan hadir pada majlis tersebut. Setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk lintas langsung Nasional 5 petang ini. Seterusnya kita bersama Fiona di Angkasa Puri.